1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Amma ba'd. Allahumma salli wa sallim ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Pertama kali bersama kita menjaga kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah kurnia ini dapat bersama kita berkumpul pada hari ini dan dapat bersama kita meneruskan kuliah kita insya-Allah taala. Kat mana itu Faizal? Kita dah habis kursi kan? Dah habis kursi kan? Walau ada Yunazin, kita dah habis kursi lah. Jadi kesimpulannya, ayatul kursi ini adalah salah satu ayat bukan surah, yang amat penting. Bukan saja dia ni termaktub dan juga dalam Quran, tapi dia adalah antara surah-surah ataupun ayat yang Allah Ta'ala dan Nabi-Nya mengangkat special lah. Dan saya dulu dah sebut Quran ni ambil alif lam mim sampai minal jinnati wan nas, dia sama semua kalam Allah. Kemudian Allah Ta'ala dan Nabi-Nya mengangkat-angkat beberapa surah berbanding surah-surah yang lain dan beberapa ayat berbanding ayat-ayat yang lain. Dan tak ada orang yang boleh angkat, tak ada orang yang boleh kata ayat ni special, surah ni special, fadilat sekian-sekian, melainkan Allah Ta'ala dan Nabi-Nya sahaja. Nampak? Boleh jadi adalah ayat-ayat yang kita amalkan, kemudian kita tengok ada kelebihan. Boleh, tapi kita tak boleh nak jadikan dia syariat. Betul-betul syariat apa yang sudah dimaksudkan, apa yang sudah dinaskan. Dan tidak semua surah ada kelebihan. Dalam 114 surah tu ada berpuluh-puluh surah yang tidak ada satu nas pun tentang. Tak ada. Kalau ada pun nas itu nas yang teramat baik, yang ditolak banyak. Tapi begitulah perihal surah-surah dalam Quran. Sebab tu bila kita tengok orang post kat kita, ayat ni bagus, ada 15 fadilah. Kita tanya, apa kedudukan amalan ni dari sudut syariat? Oh, dia mahu kita. Kan? Yalah, kau beritahu ada 15 fadilah. Benda bersandar, bila disandarkan pada agama, kita nak dalil syarak. Kan? Kalau kau tak sandar pada syarak, tak apa. Ni pasal dia tu kelebihan pertama. Sekian-sekian. Ada hubungan dengan agama, kita minta dalil lalu. Kalau tak dia tak kait dengan agama, tak apa. Kan? Ni pasal dia kata ada 15 fadilah yang besar. Diluahkan rezeki, dia begitu, dia begini. Jadi kita nak dalil syarak lah. Penting lah. Tak? Apa nak dalil ni. Tapi memang dia bagi 15 fadilah. Lepas tu saya pula tambah 15 fadilah. Lepas tu Azman pula 15 fadilah. Akhirnya semua orang menuju kepada amalan itu. Padahal amalan itu dia tidak diasah oleh syarak. Tak ada asal-usul pun. Jadi kita penting. Bagi orang yang jahil ataupun orang yang tak mempelajari ilmu usulul Quran, memang dia anggap benda biasa. Tapi bagi kita satu benda yang besar lah. Sehingga dia boleh menyebabkan melencongnya kita dari track yang betul. Terutamanya daripada amalan-amalan Quran. Sebab tu buku-buku besar dalam bab usulul Quran ni kita kena belajar. Walaupun tak belajar harap demi harap pun, kita belajar isi kandungan dia yang penting-penting. Kan? Sebab tu kadang-kadang bila kita mengajar Ustaz, kan? Kita kata ambil satu ayat daripada pelbagai surah, gabung buat zikir harian. Saya kata tak boleh. Ramai ulama memakruhkan. Pasal Quran ni dia mempunyai aturan tertentu. Mana boleh buat begitu? Bahkan ada sahabat Ibnu Mas'ud, dia baca begitu. Dia buat amal begitu, Nabi larang. Nabi kata iqra'il Quran kama unzila. Baca Quran sebagaimana dia diturunkan. Kan? Dia tak sama lah kalau kita ambil ayat-ayat yang memang sudah sedia ada dalam fadilah dan kita buat bacaan dengan menghimpun-himpunkan. Tak apa macam dalam surat tu kan. Dia buat mari Fatihah, dia buat ayat kursi, dia buat amanar Rasul, dia buat mari law anzalna. Tak apalah kelompok-kelompok ayat, tak apa. Ni ayat, memang ayat. Apa? Satu-satu. Jadi kita tak boleh.
Kadang-kadang ada lah benda tu datang daripada buku-buku setengah buku agama kita tu, tentang buku tasawuf, yang kadang-kadang amalan ulama dulu dikatakan begitulah, dan dia ni daripada amalan orang dulu. Kadang-kadang daripada mimpi. Jadi itu bukan syariat. Kita nak betul-betul syariat. Kalau boleh tak berapa syariat ni, kita tak tepi lah. Tak payah nak sungguh sangat kan. Okey, baik. Boleh ya? Jadi ayat kursi tu kita faham. Dia penting. Dan dia kita kena sentiasa baca. Terutama beberapa tempat yang sudah dikhususkan oleh Nabi. Lepas semayang, sebelum tidur, bila ketika anak baru dilahirkan, itu waktu-waktu kita nak baca lah ayat kursi. Waktu lain kita boleh baca bila-bila masa. Dan sebanyak mana pun kita boleh baca. Baik, hari ini kita nak masuk surah yang baru ataupun ayat yang baru. Itulah antara ayat yang terpenting juga dalam kelompok ayat-ayat yang mempunyai fadilah yang besar. Itulah akhir surah Al-Baqarah. Kita kata amanah Rasul. Amanah Rasul. Dia cuma 2 ayat. Astagfirullahaladzim. Amanah Rasul bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alaiha ma iktasabat rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alaina isra kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana wansurna 'alal qaumil kafirin. Amanah Rasul, telah berimanlah oleh Rasul dengan apa yang Allah Ta'ala turunkan daripada Tuhan, dan sekalian orang yang beriman. Dia berhenti kat situ. Wakaf jin. Belajar tajwid kalau wakaf jin tu macam mana? Jin tu berapa? Bukan jin. Jin. Jin tu? Kalau jin kecil tu macam mana? Quran yang baru-baru ni, dengan pelbagai warna, pelbagai cetakan, dan kalau dengung kalau hijau, kalau tak dengung kalau merah, tak apa. Dan ditambah-tambah wakaf yang banyak lah. Yang kadang-kadang itu wakaf yang baru. Asal-asal wakaf yang asal ada berapa? Ada 5. Salah satunya jin. Jin kecil lah. Dia panggil jais. Bukan jais. Jais tu dia tangan Islam Selangor. Ni jaizun. Jaizun ni makna harus. Berhenti boleh, teruskan pun boleh. Itu mana jin. Daripada jais ataupun jawas. Yang kedua apa dia? Wakaf yang asal. Asal lah. Yang kedua mim. Mim tu lazim, kena berhenti. Setengah ulama kata tak berhenti makruh atau haram. Yang ketiga mim kecil kan. Dalam surah Yasin ada satu mim kecil. Jin ni banyak lah. Jin banyak. Biasanya bila sempurna satu-satu maksud, dia akan ada jin. Yalah kalau satu ayat panjang, kalau tak ada wakaf, tak ada wakaf, kita jadi masalah pula kan. Jadi kesulitan nak baca. Jadi sempurna satu ayat ada jin, sempurna satu ayat ada jin. Bukan ayat lah, satu-satu makna. Nombor 1 jin, nombor 2 mim, nombor 3 lam alif. Lam alif tu makna jangan. Biasa lam alif ni di tempat-tempat yang kita tak boleh berhenti lah. Kalau kita berhenti, dia tak sempurna makna ataupun wasak makna, maka dia ulama taruh lam. Yang ketiga, yang keempat, sad lam ya sili. Apa dia sili? Satu lagi qaf lam ya qili. Apa dia? Sad lam ya ni al-waslu aula. Dia punya singkatan dia lah. Al-waslu aula. Al-waslu aula ni makna menghubungkan lebih baik. Macam surah ayat ni dia ada satu. Sad lam ya. La nufarriqu baina ahadin min rusuli.
satu jim, pasal dia dah sempurna makna. Wa qalu sami'na wa ata'na, kita berhenti, tak apa, tapi lebih baik sambung. Sunat kita sambung. Wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Makna tu okey dah, tapi dia nak sambung. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Pasal dia ada cerita. Jadi sok lam ya dia kata. Sambung al-waslu aula. Sambung lebih baik, tapi boleh berhenti. Satu lagi qaf lam ya ada juga. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Jim. Okey, cantik berhenti situ. Tak payah banyak-banyak. Ada jim boleh berhenti. Bagi nampak rehat sikit. Laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Kita biasa berhenti kat sini. Kan? Tapi afdal dia baca terus. Qaf lam ya. Sorry. Qaf lam ya ni disunatkan berhenti. Silap dia. Al-waqfu aula. Tadi al-waslu aula. Ni al-waqfu aula. Waqaf lebih baik. Yang tadi wasal lebih baik. Sambung lebih baik. Yang ni berhenti lebih baik. Biasa kita memang berhenti kan? La yukallifullahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Kalau boleh berhenti. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Boleh berhenti. Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'ala alladziina min qablina. Boleh berhenti. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Disunatkan tak payah berhenti. Kita biasa berhenti kat situ tu. Tak ada apa-apa. Tapi Ustaz beritahu dari sudut wajah pewaqafan dalam Quran mengikut yang mana lebih afdal dan yang mana tidak afdal. Jadi yang kita biasa duk baca, kita berhenti sini ni. Kan? Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Biasa kita berhenti. Afdal kita tak payah berhenti. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu 'anna waghfir lana warhamna. Jadi sambung. Jadi biasa yang tempat kita berhenti, ada dua tempat kalau boleh kita teruskan. Pertama, la nufarriqu baina wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Teruskan. Dapat pahala betul. Satu lagi, Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu 'anna waghfir lana warhamna. Biasa kita berhenti lah. Saya ni pun banyak berhenti. Tapi dia after teruskan. Tapi berhenti tak salah. Jadi dua tempat ni yang kita biasa berhenti, kalau boleh kita teruskan. Sebab dia bersambung itu lebih baik, asal lebih sempurna mana. Kalau kita belajar pun kita akan tahu mana dia lebih sempurna. Baik, jadi amanah Rasul ayat yang terakhir daripada suratul Baqarah. Dan dia ada banyak nas-nas yang merujuk kepada kelebihan ayat ini. Ini ayat, dia bukan surah, dia ayat. Bila ada nas dan sebagainya itu sahih, maka kita tahulah bahawa ayat ini betul-betul boleh kita jadikan amalan harian setiap masa. Bahkan dalam buku-buku doa, buku-buku zikir, dia tak terlepas daripada ayat ini. Bukalah buku mana-mana, mesti ada. Kadang-kadang dia dalam bab fadilah, tapi bila masuk bab zikir, sebagian ulama dia akan masukkan beberapa ayat, terutama ayat inilah di bab-bab yang akhir. Umpama Imam Syaukani rahimahullah ta'ala, askar dia sebut ayat ni ke bab 6. Dia mesti sebut ayat. Pasal ayat ni dia apa? Baik, dan dia ada banyak kisah. Kita sebut Isra dan Mi'raj, Nabi naik ke langit jumpa Allah Ta'ala, ambil semayang. Sebenarnya di samping Nabi ambil semayang, Allah Ta'ala bagi buat benar, antara riwayat Ahmad daripada Ibn Abbas, Nabi dapat dua perkara besar lain kepada umatnya. Apa dia? Pertama, Nabi dapat semayang lah, semayang 5 waktu. Yang kedua, Nabi dapat ayat ni lah. Bukan Ahmad, riwayat Muslim. Ibn Abbas kata, Ufiyan Nabi Lailatul Isra wal Mi'raj salasah. Nabi ni masa Isra dan Mi'raj Nabi dapat 3. Apa yang Nabi dapat bukan untuk Nabi seorang, untuk umatnya. Dia ada satu kaedah khusus dalam usul. Dia panggil hukumun Nabi, hukumun li ummati. Hukum Nabi adalah hukum umat. Apa yang Nabi dapat adalah untuk umatnya. Apa yang Nabi dapat, itulah umat dia dapat. Apa yang Nabi buat, itulah yang umat dia buat. Apa yang Nabi amalkan, itu memang umat. Melainkan jika
ada setengah perkara yang memang dia tidak terlibat dengan umatnya, dan benda itu teramat sedikit. Antaranya ialah nama Nabi sebut kahwin lebih daripada 4, itu tak terlibatlah kita. Itu khas untuk Nabi. Perbuatan Nabi bukan semuanya syariat, ada sebagainya tidak syariat. Antara yang ini Nabi kahwin lebih daripada 4, kita tak boleh. Itu khas untuk Nabi. Antaranya Nabi diharamkan memakan daripada sedekah, dan bukan Nabi seorang, ahli keluarga dia juga tak boleh makan sedekah. Satu hari Hussein makan, semakan buah tamar tu orang bagi. Nabi suruh muntah balik. Pasal sedekah tak boleh, tapi hadiah boleh. Ada orang sedekah kat sahabat sekian-sekian benda. Sahabat tu bagi kat Nabi, Nabi ambil. Sahabat tanya, kau tak boleh makan sedekah ke ya Rasulullah? Nabi kata, ini hadiah. Ya, orang bagi aku sedekah, tapi kau bagi aku hadiah. Dia lain. Hadiah boleh, tapi sedekah tak boleh. Ada setengah perkara dia panggil, dia hampir-hampir sama, tapi yang membeza-bezakannya ialah niat. Terutama antara sedekah dan hadiah, dia perbuatan sama, tapi beza tu niat. Orang nak bagi sesuatu pada kita, dia niat apa? Niat hadiah apa? Niat sedekah. Dia tak sama. Samalah juga perihal masa, kita kata masa korban itu kan. Korban itu kan. Orang yang buat kerja korban dia panggil salas, dan orang yang sembelih dia panggil jazak. Dia tak boleh diberikan sedekah daripada korban itu. Sedekah tak boleh, tapi hadiah boleh. Hadiah nak bagi banyak mana pun boleh. Itu hadiah. Sebab tu orang Qurtubi kata sebaik-baiknya dua ni lah. Satu, kita bagi sedekah, umpama diberikan sedekah pada orang lain, kemudian kita beri pula hadiah khusus untuk dia. Tapi sebaik-baik hadiah itu selain daripada korban pula, bagi yang lain duit ke apa yang dilakukan oleh semua orang. Termasuk ahli sendiri pun, orang yang buat fikir dia bagi duit, lepas tu diberi sedikit korban. Sorry, ahli tak bagi korban, dia bagi upah. Contoh gitulah. Ulama kata yang bedakan niat, kita nak bagi tu niat. Kalau niat sedekah tak boleh, tapi niat korban, apa niat? Apa nama? Niat hadiah boleh. Jadi samalah perihal ini pun. Nabi boleh terima hadiah, tapi Nabi tak boleh sedekah. Baik, Nabi terima pertama semayang 5 waktu. Yang kedua, Nabi terima surah Al-Baqarah, akhir surah Al-Baqarah. Yang ni lah. Ini Nabi terima masa Isra' dan Mi'raj. Ini bila Nabi terima pada malam itu, mana benda besar lah. Kan? Bukan benda kecil-kecil. Dan amanah Rasul ni juga antara kelompok ayat yang turun beberapa kali. Bukan semua ayat diturun sekali. Bukan semua surah diturun sekali. Umpama Qul huwallahu ahad, dia ada banyak riwayat yang dia turun 2 atau 3 kali. Macam tu lah. Bukan semua ayat dia turun sekali. Ada ayat dia turun banyak kali. Macam amanah Rasul, Nabi terima masa Isra' dan Mi'raj, khusus Allah Ta'ala bagi. Tapi selepas itu Nabi terima lagi. Nak tunjuk bahawa ayat ni betul-betul afdal di sisi Allah Ta'ala. Adalah nanti dia beritahu. Kan? Dua Nabi terima ketika Isra' dan Mi'raj. Yang ketiga, apa lagi Nabi terima? Ini besar ni. Dalam Islam memang besar. Seolah-olah tidak ada lain yang lebih besar daripada itu. Ini yang paling besar, nombor 3. Apa Nabi dapat? Ghufira liman mata la yusyrik billahi syai'an. Ataupun riwayat apa nama? Ghufira liman lam ya'mal syai'an minasyirki. Diberi keampunan orang yang melakukan dosa besar selagi mana dia tidak melakukan syirik pada Allah Ta'ala. Besar kan? Dosa banyak mana pun selagi tidak syirik, Allah Ta'ala boleh ampunkan. Tapi kalau taubat lagi bagus pula. Ini cerita dia orang yang tak taubat. Kalau taubat Allah Ta'ala ampunkan. Kata Imam Ibn Qayyim, bagi hak orang yang tidak bertaubat. Tapi orang bertaubat, insyaAllah Allah Ta'ala terima taubat. Tapi syirik dia kena taubat betul lah. Mana kata syirik itu penting. Sebab tu sebagian besar daripada nas agama yang merujuk dalam bab iman,
ialah bab syirki, bab syirik. Sebab tu bila kita belajar akidah, walaupun bab pun kita belajar, dia kena fokus pada benda tu, pada syirik. Apa benda-benda yang boleh melibatkan. Kadang-kadang dia tidak syirik, tapi dia berhubung kait dengan kepercayaan, dan dia tak boleh. Dia menyalahi akidah Islam. Kan? Orang tanyalah, apa hukum kita kalau kena kendara? Kan nak. Ini biasalah orang tua kita kan. Nak kena kendara balik nyapu atas kemah. Ada setengah tempat buat. Pasal apa? Ni orang nakal-nakal lah. Kan orang muda buat balik nyapu atas kemah. Pasal apa nak tahu je. Bila ada seorang dia tanya sama Pak Syekh tu, betul-betul sebelah saya. Saya tahu tu. Tanya, apa lah ada seorang tempat saya ni, dia kalau kenduri, dia balik penyapu atas kemah. Saya tunggu Pak Syekh tu kata, haram. Tak boleh menyalahi akidah. Tapi dia kata, tak apa, itu ikhtiar kita saja. Asalkan kita percaya yang bagi itu Allah. Ni cerita betul ini. Dia ramai pengikut, ada pengikut dia. Dia benda-benda begitu dia tak boleh. Walaupun dia tidak betul-betul syirik, tapi dia melibatkan amalan yang benar-benar menyalahi syirik. Amal apa nak baling-baling nyapunya itu? Doa ya. Apa guna-guna menyapu hujan. Kadang benda tu juga kadang dia tak melibatkan akidah, tapi dia sebenarnya dia menyalahi syirik. Kan? Macam dululah. Dulu masa MH360 hilang, orang buat sembahyang hajat kat tepi pantai. Tu memang tak boleh. Teropong tu memang tak boleh lah. Kan? Buat sembahyang hajat kat tepi pantai. Ramai ustaz-ustaz malu. Satu kampung buat sembahyang hajat di tepi pantai. Pasal apa orang setengah-setengah ustaz ni dia tak suka benda ni? Sebab Islam tak ajar kita begitu, syariat tak ajar kita begitu. Apa-apa yang kita nak buat bersabit dengan musibah dan seumpamanya, buatkan masjid kepada Allah. Esok orang hilang kat pantai, sembahyang kat pantai. Orang hilang kat hutan, sembahyang kat hutan. Orang hilang kat laut, sembahyang. Orang hilang kat laut, pergi sembahyang tengah laut. Dan benda tu dah berlaku. Sehari dua ni orang sembahyang tepi LPT. Naik satu bas, pergi sembahyang tepi LPT dengan pak-pak, Ustaz Pak Cik. Betul, masuk ke apa? Sebab semua orang Cina dia. Satu bas sembahyang tepi LPT, Allah, bahayanya. Kan? Lepas tu ada pula hamba Allah Ta'ala, kan? Pergi curah air Yasin dekat tempat aksiden. Itu kerja orang dalam mana? Kalau mereka ambil gambaran, curah pas. Itu kan Tuan Haji tahu Tuan Haji di bawah. Tuan Yasin dekat atas tengah jalan aksiden. Tempat ada darah-darah dekat Tuan Yasin. Ya Allah, ya Rabbi. Pelik tu. Basuh tak apa, basuh boleh, tapi masalah benda tu berkait dengan basuh air biasa lah, tapi seolah-olah dia tak kena. Orang air Yasin buat minum, kita buat basuh darah batal jalan. Dia kadang-kadang benda tu dia ada lah, dia ada. Macam kita juga lah, dulu kita kecil kan, bukan kecil lah, dah bersuara belajar. Kita nak pergi KL air kami, orang tua je tak bagi. Oh jangan, air kami ni petua dulu air kami tak boleh musafir. Pasal saya takut musibah. Mungkin sini tuan-tuan tak tahu lah, tapi di Kelantan ada lah itu. Termasuk orang tua saya sendiri. Padahal sunnah musafir air kami. Kebetulan pula bila musafir air kami, ada saudara mara dia kena aksiden lah apa lah. Betul. Saya orang tua saya larang. Jangan beli kami, jangan beli kami. Air kami ni hari tak elok untuk keluar. Padahal bila kita belajar, air kami ni sunat musafir, dan Nabi sebagai besar musafirnya air kami petang. Jadi apa yang kadang-kadang bersabit dengan petua, jadi kita nak kena tengok. Bukan tak boleh tu, kalau tak boleh saja tak apa. Ini dia bersabit dengan kepercayaan. Kalau musafir kami kena musibah, itu yang tak kena, itu yang kita nak bersihkan. Dia tak boleh ada kepercayaan umpama. Tak boleh. Anggap kalau musafir air kami tu macam sial lah, macam tu lah. Kita kata kasar, tapi dia sebenarnya tak boleh. Kita nak kena bersihkan benda-benda begitu. Dia bukan syirik,
Tapi dia ke arah itu pasal dia melibatkan kepercayaan. Benda yang melibatkan kepercayaan ni kita kena betulkan dulu berbanding yang lain. Kena betul juga. Yang lain kita kat semayang Allahu Akbar. Letih juga macam tu kan. Tuhan bagi kita kena belajar. Kelas tajwid kita kena sentiasa hadir. Kan? Saya bila orang semayang, kita semayang satu orang kita berarti banyaklah kita nak betulkan semayang kita. Nak salah satu ustaz juga belajar orang itu. Ngajar mana? Membuat benda salah. Orang bila dengar cerita, dia dengar cakap ustaz kan. Ya. Itulah. Ada betul juga macam tu. Kan? Dia bawa benda-benda begitu kalau betul lah. Saya setuju lah. Okey, baik. Jadi kau ada tadi? Amanah Rasul. Nabi dapat pertama. Nabi dapat apa? Nabi dapat sembahyang 5 waktu. Nombor 2, Nabi dapat akhir surah Al-Baqarah. Kita kena sentiasa baca surah Amanah Rasul ni, kena sentiasa baca. Bahkan ada banyak nas yang Nabi sebut orang yang baca Amanah Rasul, Nabi kata cukup bagi. Katanya hadis riwayat Ahmad daripada Ibni Mas'ud. Kata Nabi, maqara'a al-ayatain min suratil Baqarah, min akhir suratil Baqarah. Nabi kata kafat. Nabi kata siapa-siapa yang baca 2 ayat terakhir daripada surah Al-Baqarah, Nabi kata cukup bagi. Imam Nawawi dia huraikan dua ni dalam Al-Azkar. Apa makna cukup baginya, ulama banyak pandangan lah. Sebab perkataan kafatah tu dia tak jelas. Dan ulama bila tak jelas, masing-masing bagi pandangan masing-masing lah. Sebagai ulama kata cukup baginya perlindungan pada hari itu. Sebagai ulama kata cukup baginya zikir pada hari itu. Banyaklah ulama tu bagi pandangan. Yang penting kita kena amalkan dan kita rasa cukup. Sebab itu Nabi SAW dalam setengah 6 Nabi baca Amanah Rasul, tak ada bangun daripada tidur. Bangun tidur Nabi takbir 3 kali. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tapi dia tak ada nama orang Muslim lah. Tapi dia ada. Dan sekarang saya nak itu boleh tidur. Kemudian baca Amanah Rasul di mana ilai tidur. Kullu amanna billahi wa malaikatihi sampai kita bangun tidur. Di samping yang lain-lain lah. Di samping yang lain-lain. Biasa kita baca bangun tidur baca apa? Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nusyur. Itu lah. Sudah gitu kan. Sebenarnya Nabi bila bangun tidur Nabi banyaklah baca doa dan zikir. Sebagiannya Nabi baca begini, sebagiannya Nabi baca begini sebagai bentuk kesyukuran kepada Allah Taala. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nusyur. Puji-puji kepada Tuhan yang telah membangkitkan kami setelah matinya. Pasal apa? Kami tidur ni dia macam mati. Nabi kata al-maut akhun naum. Tidur ni sama macam adik-beradik mati. Aku ni adik-beradik. Nabi kata tidur adik-beradik mati. Pasal apa? Pasal sama. Dia buat. Dan Allah Ta'ala sebut dalam Quran pun dia buat. Apa beza tidur dengan mati? Dia beza satu je. Tidur ada lazat, ada lazat, kelazatan. Mati ada sakrat. Beza tu je. Tapi lebih kurang sama lah. Adik-beradik lah. Cuma mati dia ada sakrat, tidur dia ada lazat. Sakrat ni syiddah, sakit lah. Mati ada sakit, tidur ni ada sedap. Mana ada orang tidur sakit, tidur seronok kan. Nabi bila bangun tidur, Nabi baca antaranya ayat. Baik, nombor 2 Nabi dapat surah Al-Baqarah. Nombor 3 Nabi dapat pengampunan kepada orang yang mati tanpa dia mensyirikkan Tuhan. Dia tak pernah syirik kepada Allah Ta'ala. Maka 3 benda ni yang Nabi diberikan. Bahkan Nabi sebut juga, umpama disebut oleh Imam Ibn Katsir ini daripada riwayat Imam Ahmad, daripada Ma'ruf bin Suwaid, daripada Abu Ustaz. Kata Nabi, utitu khawatim suratul Baqarah
min kanzi tahtal arsy lam yuqtahunna nabiyyu qabli. Nabi kata aku diberikan akhir surah Al-Baqarah daripada apa dia panggil? Kanzul ni terjemah apa tak? Kanzul min kunuzil jannah. Kanzul ni harta. Khazanah. Aku diberikan akhir surah Al-Baqarah daripada satu khazanah di bawah arasy. Nampak? Yang tidak diberikan oleh sebarang nabi sebelumku. Nabi kata akhir surah Al-Baqarah ni diberikan kepadanya daripada khazanah di bawah arasy, yang tidak diberikan oleh nabi-nabi sebelumku. Dan sebenarnya bukan ayat ini saja, ada juga beberapa surah yang lain yang diberikan daripada bawah arasy. Antaranya Inna a'tainakal kautsar. Cuma hadis tu dia dhaif sikit. Al-Imam Bukhari rahimahullah taala sebut buku fadilah dia. Antara hadis, antara surah yang diberi atau diambil daripada bawah arasy juga ialah Inna a'tainakal kautsar. Dan surah-surah yang bermula dengan ta, sin dan mim dipanggil surah-surah tawasi. Itu nama bagi surah. Surah-surah yang bermula dengan ta, sin, mim ada beberapa surah dipanggil surah tawasi. Surah-surah yang bermula dengan hamim dipanggil surah hawamim. Biasa surah hamim ni di bawah 100 ayat, iaitu 80 ayat, 70 ayat. Itu adalah surah hawamim. Sebab itu kita kena baca Quran setiap hari. Antara surah-surah yang kita kena baca surah-surah hawamim lah. Surah hamim ataupun surah-surah alif lam mim yang pendek-pendek, yang bawah 100 ayat lah. Kan? Umpama Nabi ada banyak sahabat jumpa dia, tanya ajalah aku cara baca Quran, dan aku nak baca. Kita bila baca Quran, kita boleh baca ikut urutan mushaf. Dan itu yang terbaik ikut muktamad sunnah ulama. Ambil Al-Baqarah, Al-Fatihah, Al-Baqarah, Al-Imran, cukup 3 bulan khatam satu Quran. Setidak-tidaknya 6 bulan khatam satu Quran. Contohlah, setahun khatam 2 kali Quran. Lepaslah tanggungjawab kita dengan Quran. Dia tak termasuk dalam golongan Al-Mahjur, Ustaz, ya? Yang tak baca Quran semula. Tapi bila kita baca sebaik-baiklah ikut urutan mushaf. Tapi kalau kita nak baca tak ikut urutan mushaf pun tak apa. Kita boleh pilih mana-mana surah dan kita baca. Dan saya sendiri pun saya suka baca Quran begitu. Saya ambil satu surah saya habiskan. Dan antara surah yang Nabi, bila orang jumpa Nabi Rasulullah, kaifa aqra'ul Quran? Macam mana aku nak baca Quran? Nabi kata iqra' al-Baqarah. Ini biasa. Nabi akan suruh baca Al-Baqarah dulu. Dengan sebab kelebihan surah Al-Baqarah. Dalam banyak-banyak surah yang paling banyak nas tentang fadilah ialah surah Al-Baqarah. Nabi kata baca Al-Baqarah. Kalau kata aku tak mampu, panjang sangat kan? Bagi pendek sikit lah. Nabi kata baca At-Tawasi, baca surah Tasin ni. Dia panjang sikit, tak mampu. Nabi kata baca Hawami, tak mampu juga. Nabi baca pendek sikit. Nabi kata baca Musabbihat. Itu nama-nama surah lah tu. Surah-surah yang bermula dengan apa nama? Sabbih isma rabbika atau sabbaha lillah. Ada sabbaha, sin, baha dipanggil surah-surah Musabbihat. Nabi kata baca surah Musabbihat. Dan surah Musabbihat antara yang pendek ialah Sabbih isma rabbika alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada walladzi akhraja al-mar'a. Itu lah boleh pendek pun kan? Oh, tak boleh baca juga. Dah sekali ya Rasulullah. Tak boleh baca ya Rasulullah. Nabi pun kata, aqra'ta idza zulzilatil ardu zilzalaha. Oh, baca tak idza zulzilatil ardu zilzalaha. Oh, boleh. Pendek kan? 45 ayat. Nabi kata baca. Innaha ta'dil. Nabi kata apa nama nisfal Quran. Kau baca ayat itu kau baca separuh Quran. Tapi waktu lain dia adalah muslim. Tapi bolehlah kita buat baca setidak-tidaknya surah-surah ini. Sebab memang pun Nabi kata antara aku dengan nabi-nabi terdahulu, special yang Allah Ta'ala bagi ialah surah-surah mufassal. Tahu surah mufassal? Surah yang pendek-pendek. Sebab tu Nabi bila semayang, terutama semayang-semayang yang jahat, selain daripada subuh, maghrib dan isyak, Nabi baca surah yang pendek-pendek. Saya kalau jadi imam semayang isyak, saya selalu baca wailul likulli humazatin lumazah dan juga surah Wati wa Zaitun. Sebab isyak Nabi baca itu. Tapi ada juga lah Nabi baca surah-surah yang panjang.
surah yang pendek. Nabi kata Quran ada 4 bentuk. Satu yang panjang macam Taurat. Nabi bagi contoh Al-Baqarah, Al-Imran, Al-Ma'idah, An-Nisa, ada 7 surah. Ini macam Al-Taurat. Taurat. Ada satu bentuk surah lagi dia pendek sikit. Nabi kata apa nama? As-Sab'u Tiwal, Nabi kata apa nama tu? Apa nama dia? 7 surah yang panjang. Lepas tu Nabi kata yang kedua, surah-surah yang pendek sikit macam Zabur. Kemudian pendek lagi, Nabi kata macam Taurat, macam Injil. Kemudian pendek lagi, ujung-ujung lah, yang juzuk 29, juzuk 30, pendek-pendek gitu kan. Itu Nabi kata mufassal. Dan aku diberi kelebihan dengan surah-surah ini. Sebab tu Nabi banyak bacalah semayang pun surah-surah ini. Bahkan antara semayang maghrib pun yang disunahkan kita baca dan menjadi amalan Ibnu Mas'ud, bila maghrib dia baca qul huwallahu ahad. Untuk rakaat yang kedua. Pertama baca Kuliah dengan Kafirun, yang kedua dia baca qul huwallahu ahad. Kita boleh jadi imam, kita jadi makmum memang kita tak ada baca, kita dengar je. Tapi bila kita semayang seorang umpamanya, kita baca lah yang itu. Kita baca. Baik, yang ketiga Nabi dapat pengampunan kepada orang yang tidak pernah mensyirikkan Allah Taala. Nampak? Dosa besar ni dia banyak. Kata Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani, Al-Haytami, sebab dalam dunia Islam bila sebut Ibnu Hajar dia ada 2 Ibnu Hajar. Satu Ibnu Hajar Al-Asqalani, ulama hadis, satu lagi Ibnu Hajar Al-Haytami, dia ni ulama fuqaha, dia ni ulama fiqh mazhab Syafi'i. Faham? Dia ada karang satu buku 2 jilid nama dia Az-Zawaj. Buku dosa besar. Dalam dunia buat dosa besar ini, selepas buku Az-Zahabi, buku dia lah yang paling top. Dia kata dalam Quran ini dan juga dalam sunnah Nabi, dosa besar tak kurang daripada 300 jenis. Kan? Daripada ada 300 jenis. Sebesar-besar dosa sampai kecil-kecil. Ada 300. Kemudian daripada 300 itu dihimpun oleh ulama menjadi 70 umpama yang ditulis oleh Imam Zahabi rahimahullah taala, Syamsuddin Az-Zahabi dalam buku dia Al-Kabair. 70 tak, daripada 300 itu jadi 70. Kemudian daripada 70 itu diringkaskan pula kepada 7, yang mana 7 ni betul-betul Nabi larang, betul-betul Nabi sebut dalam banyak Nabi larang sebut, dan Nabi namakan dia dengan satu nama yang khusus, nama dia Al-Mubiqat, yang betul-betul menghancurkan tumat. Al-Mubiqat. Apa Nabi kata istanibus sab'an mubiqat. Kau kena tinggal sungguh-sungguh 7 benda. Dan dalam 7 mubiqat ini, satu yang paling besar, itulah syirik. Syirik. Jadi selagi mana kita tidak syirik, Allah Ta'ala boleh ampun juga kita bila masuk insya-Allah Ta'ala. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Surah Al-Quran, Allah Ta'ala boleh mengampunkan semua dosa, tapi Allah Ta'ala tak ampunkan dosa syirik. Baik, insya-Allah. Boleh insya-Allah. Oh, dah cepat. Itu 8, 9. Okey, baik. Kemudian sebelum kita nak tutup kuliah malam ini, saya nak sebutkan satu riwayat dari mana kita kasih letak kat mana. Ini juga hadis sahih. Riwayat Imam Tirmidzi rahimahullah taala yang menunjukkan kelebihan ayat ini, di samping dia diberikan oleh pada khazanah di bawah arasy Allah Taala. Bila sebut arasy ini benda tempat yang mulia. Antara makhluk yang mulia dan juga yang paling besar yang disebut oleh ayat kursi itu ialah arasy. Nampak? Jadi dia dibayar di bawah daripada arasy. Dan juga ada juga yang lain yang menunjukkan kelebihan surah ini, antaranya dari riwayat Imam Abu Isa At-Tirmidzi dalam buku sunan dia daripada Nu'man bin Bashir. Apa kata Nabi? Inna Allah kataba kitaban qabla an yakhluqa as-samawati wal ard bi alfi 'am.
Dia kata sesungguhnya Allah Ta'ala telah menulis satu tulisan sebelum diciptakan langit dan bumi dengan 2000 tahun. Allah Ta'ala tulis satu tulisan sebelum diciptakan langit dan bumi 2000 tahun. Anzala minhu ayatain khatama bihima surat al-Baqarah la yuqra'an fi darin salasalayat fayakrubuha syaitan. Allah Ta'ala tulis satu tulisan 2000 tahun sebelum dijadikan langit dan bumi. Kemudian dia kata Allah Ta'ala menurunkan daripada tulisan itu 2 ayat dan ditutupinya akan suratul Baqarah. Tidak dibaca di dalam sesuatu rumah selama 3 hari berturut-turut. Dalamnya ada syaitan, melainkan syaitan akan lari daripada rumah itu. Kenapa? Rumah ada gangguan. Betul lah, orang kita banyak gangguan sana rumah sini kan. Baca amanah Rasul. Tak payah bagi ustaz. Baca sendiri, doa sendiri, minta Allah. Baca amanah Rasul. Tak payah nak minta izin jin lah, apa benda lah, ketua jin nak minta izin kan. Tak payah, apa pula. Kita khalifah atas muka bumi kan. Baca Quran, insya-Allah Ta'ala. Tapi kalau boleh baca Al-Baqarah penuh. Dan baguslah. Sama juga orang yang kata kena sihir, kena itu, kena ini kan. Sebenarnya surah Al-Baqarah dah cukup. Nabi sebut dalam Bukhari daripada Abi Hurairah, Nabi kata la tastati'u al-baqarah. Perisai yang paling kuat untuk sihir ialah surah Al-Baqarah. Nabi kata takkan selama-lama orang ahli sihir mampu menembusinya. Baca Al-Baqarah kan. Jadi sama surah ini pun setidak-tidaknya baca amanah Rasul. Dan sama juga dia ada beberapa ayat yang Nabi sebut boleh menghalau syaitan. Antaranya amanah Rasul daripada Nabi ini, antara juga ayat kursi. Ayat kursi pun sama. Nabi sebut antara riwayat Tabrani daripada Abi Hurairah, kata kulli syai'in sinam al-Quran suratul Baqarah. Fi hasayyi ayatul Quran la tuqra fi baitin wa fiha syaitan ila arabahu. Nabi kata Quran ni ada keunggulan. Setiap benda ada keunggulan, ada kehebatan. Dan kehebatan Quran ialah suratul Baqarah. Surah Baqarah tidak dibaca satu. Padanya ada ayatul kursi, penghulu segala ayat. Tak dibaca dalam satu rumah, dalamnya ada syaitan, mereka syaitan akan keluar daripada rumah itu. Jadi masuk rumah pun sebenarnya sunat kita baca ayatul kursi. Di samping ada ayat lain lah. Kita bila masuk rumah apa kita buat? Berdoa, ditutup. Kita masuk rumah biasa kita buat apa? Bagi salam. Mesti. Kita masuk rumah, sunnah yang besar kita bagi salam. Saya nak bagi salam. Kalau ada orang, Assalamualaikum. Kalau tak ada orang, Assalamualaikum juga. Kalau ada jawab, ada lagi ni. Kalau tak ada orang, nak jawab apa? Nak bagi salam macam apa tak? Ini Ustaz dah ajar yang rajin ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nanti Ustaz lalu azkar tu dia akan ada apa itu. Mesti ada. Masuk rumah. Ada orang Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bukan Assalamualaikum. Kau bagi banyak. Assalamualaikum. Kau tu dia pendek dia tak panjang. Kalau tak ada orang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau tak ada orang. Lepas tu kita baca kalimat tamam min syarri ma khalaq. Kita biasa ingat tak? Tak ingat Mazal? Tak ingat kalimat tamam min syarri ma khalaq. Itu kan kita baca 3 kali pagi, 3 kali petang. Kan? Itu zikir keselamatan. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Banyak 3 kali ya. Nabi kata kalau berlaku sebarang musibah dan kemudaratan, kau akan selamat daripada hari Utsman dan hari Sa'id. Kena baca Allah kalau boleh. Baca ayat Quran, baca ayat kursi, baca umpama. Sebaik-baik umur kita ialah kita baca Quran dengan sempurna, satu surah yang panjang dan berusaha baca. Pasal Nabi dulu. Tapi setidak-tidaknya kita bacalah surah-surah yang kita ingat. Tapi dalam rumah mesti baca Quran. Kita ni dalam rumah tak baca Quran langsung kan? Tak boleh, kita kena baca. Orang yang tak baca Quran di rumah dia nak kata umpama kubur. La taj'alu buyutakum maqabir.
Nabi kata jangan kamu jadikan rumah kamu ni macam kubur. Baca Quran. Kena baca Quran. Dan semua tu baik. Kursi, amanah Rasul, 30 dan apa-apa surah yang kita ingat. Sambil-sambil masuk nasi tu baca Quran. Dan rumah kita kan. Janji nak cerita kena baca Quran. Jangan tak baca Rasul. Boleh? Dan insyaAllah. Ada salah? Ada salah? Jadi setakat itulah untuk itu. Bersabit dengan amanah Rasul. Kemudian kita akan pergilah kepada beberapa nas lagi dalam tafsir ini dan lain-lain rujukan dari rujuk berkaitan surah ataupun ayat yang amat besar. Dan pesanan saya juga kita kena sesuai baca amanah Rasul, mesti kita baca. Dan dia adalah satu ayat yang menyebut tentang keimanan. Banyak surah dan ayat yang Allah Ta'ala dan Nabi-Nya angkat sebagai special. Ialah surah-surah yang bersabit dengan keimanan, kepercayaan yang kita sebut sebagai akidah Islam. Semua banyak surah-surah lain. Surah lain buat apa juga, tapi hal ini Nabi angkat pasal dia. Dan dalam banyak-banyak surah itu, surah-surah yang bersabit dengan ketuhanan. Itulah apa yang Allah Ta'ala suka. Boleh? Jadi biasa untuk malam ini setakat itu saja. Apa yang terbaik itu datang kepada Allah Ta'ala, apa yang tak baik itu datang kepada Allah Ta'ala juga. Tapi dengan kelemahan kita, mudah-mudahan kita boleh berjelas sikit sebanyak dan juga menambahkan khazanah dari ilmu kita untuk kita lebih berakal yakin. Kuliah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tutup majlis dengan tasbih kafarah dan surah Al-Nas. Subhanallah bihamdihi.